Take off. Dalam skuad pembangunan itu daripada presiden dan dia dan juga daripada Liga Bola Sepak Rakyat dan beberapa lagi liga-liga tempatan yang diadakan. Ini merupakan usaha FPS untuk memberi peluang kepada pemain-pemain kita memamerkan bakat masing-masing ke peringkat yang lebih tinggi. Khasnya mencipta nama serta prestasi pasukan Sarawak dalam arena bola sepak di peringkat kebangsaan dan insya Allah peringkat antarabangsa. Go, take off. Take off.